وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في سورة آل عمران بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Sadaqallahul azim. Allah berfirman di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat yang ke-31, maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutlah aku. Nescaya Allah akan mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Yang berbahagia dalam pengurusi majlis, dia kata bin Hasan atau dia kata apa, bin Abdullah Masyarakat. Terima kasih pengurusi majlis agar memulakan majlis kita pada malam ini. Yang saya hormati lagi saya segani Tuan Imam Masjid Asy-Syakirin Ustaz Muhammad bin Haji Sa'ad, seluruh barisan pegawai dan ahli jabat kuasa muda Masjid Asy-Syakirin, kantokai, ahli ulama, ustaz-ustazah, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang berhormati Allah sekalian. Semuanya sama-sama kita merasakan seperti ini asal syukur kita, asal terima kasih kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa juga yang berlaku dalam hidup kita sesungguhnya hakikatnya adalah dengan izin, adalah dengan rahmat dan juga inayah daripada Allah Subhanahu wa taala itu. Alhamdulillah hari ini, ketika ini Allah masih bagi kepada kita kesehatan. Allah masih bagi kepada kita kelapangan masa. Allah masih lagi bagi kepada kita nyawa untuk terus melakukan segala jenis, segala aneka ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya hidup ini kemanapun, siapa-siapa pun akan hidup selagi mana Allah tak mencabut nyawanya, tak sampai ke akhirat. Tetapi kehidupan yang paling bahagia, paling terwana, pastinya apabila hidup kita itu dipenuhi dengan segala amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ini kita diberi nikmat tersebut dan kita boleh main berkumpul di Masjid Asy-Syakirin ini untuk melakukan salat maghrib, salat isya, beriktikaf kerana Allah Taala menenang beliau untuk memperbahaskan, memperincikan kekasih kita. InsyaAllah semua itu akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal ibadah di sisinya, dan insyaAllah kita mendapatkan ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin muslimat dan hormati Allah, jadi pada malam ini
saya diberi amanah oleh Tuan Imam untuk bercakap mengenai satu tajuk yang amat besar, yaitu membicarakan perihal kekasih kita, junjungan mulia kita, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk ini tajuk yang besar. Tajuk ini tajuk yang bukan dalam cara orang pelik nak syarab, nak cakap, nak bincangkannya. Bahkan saya orang ini kata sesiapa pun, orang mana tinggi dia pun, orang mana banyak kuasa ilmu dia pun, tapi apabila sampai ketika diberi amanah nak memperihalkan seorang lelaki muda ini, maka amat kecil, amat kecil rasanya diri untuk menceritakan pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, insyaallah pada malam ini kita akan cuba melihat beberapa perkara, beberapa intipati yang mungkin insyaallah harapnya dengan perbincangan kita, perbahasan kita akan mengukuhkan lagi rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentang muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, awal-awal tadi saya memetik ayat daripada surah Al-Imran yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada Arab Quraisy, dan juga khitbah ataupun ayat ini juga terangkum dalam tuju kepada seluruh umat manusia. Jadi Allah beritahu Muhammad harap kecewa kalau betul hampa kata sayangkan Allah, kalau betul hampa dakwah kami cintakan Allah, taati Allah, maka prasyaratnya antara yang paling utama Allah sebut, kalau betul hampa nak kata hampa cinta, hampa sayangkan aku, hampa kena ikut Nabi pilihan aku, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, baru ikutlah aku, yakni Muhammad. Yuhibbukumullah, barulah kamu akan dapat kecintaan, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini kalau kita tengok sebab menunjuknya sebenarnya dia turun kepada orang kafir, kafir musyrik, orang Arab dan juga Quraisy yang berada di sekeliling Kaabah. Mereka buat kita kata ibadah syariah, bersembahyang, berhala dan sebagainya. Tapi ini baru satu kata ni, kami buat ni sebab nak tunjuk kepada sayang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami buat ni betul-betulnya mereka kata ikut macam benda yang dibawa oleh syariat terdahulu. Nabi menembak mereka, bukan macam tu. Kalau orang betul, apa kata apa sayang kepada Allah, bukan perantaraannya berhala dan sebagainya, tetapi ikutlah, kena ikut syariat yang aku bawa, baru sah, baru lebih rasa cinta itu kepada Allah Subhanahu wa taala akan Allah terima. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi kita nak tengok malam ni, kita nak cek malam ni keramat yang dikatakan kita cinta Allah. Syaratnya kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut apa yang Nabi ajak, tidak apa yang Nabi larang. Jadi kita nak tengok bagaimana apakah itu kemuliaan sebelum kita nak boleh mencintai seseorang, pastinya kita kena kenal ataupun kita kena mengetahui pribadi orang tersebut. Jadi pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana yang saya nyatakan awal tadi, seorang makhluk Allah yang paling mulia,
yang mana tak akan dicipta alam ini tanpa kewujudan dia. Dalam sebuah syair atau perkataan kata laula ma khuliqat al-afdal, kalaulah bukan kerana engkau yang Muhammad wujud di atas muka bumi ini, maka takkan mungkin ataupun takkan wujud alam ataupun ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini. Jadi Nabi Muhammad SAW adalah seorang yang amat tinggi martabatnya. Kita akan mengatakan dapat walaupun malam ini pukul-pukul Nabi atau mengkesikan ikut saya jemaah kita bawa satu kitab Asy-Syifa fi Ta'rif Huququl Mustafa. Kita ni kalau kita tidak baca 3 bulan dulu dah mengaji dengan Syekh Nuruddin Al-Banjari, tapi tak ada nak kata 2 bulan dengan 2 bulan 3 bulan tak ada nak ambil juga. Jadi kalau kita nak tengok satu persatu, kita nak kenal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka eloknya kenapa dakwah kita, kenapa syarah kita betul kita. Mungkin pada kesempatan yang lain untuk kita lebih kita kata lebih terperinci untuk mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cantiknya kita ambil satu kitab, kita mencarilah buku yang berkelayakan, yang berkemampuan syarah kita punya itu InsyaAllah kita cuba tengok dalam masa depan. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat dan rahmati Allah, kita berbincang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini malam ini mungkin kita akan ambil sebuah beberapa yang menunjukkan ketinggian martabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau kita nak sebut satu persatu memang akan tersebut. Mana mungkin ada lidah, mana mungkin ada pen, pensil, komputer dan sebagainya yang boleh memperlihatkan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada A sampai Z, daripada alif sampai A, daripada awal sampai akhir. Takkan ada. Imam Al-Busiri dalam qasidah Qudamnya kata, "Wasul ila dzatihi ma syi'ta min syarafin, wasul ila qadrihi ma syi'ta min 'azamin, fa inna fadla Rasulillah laisa lahu hadd fa yu'ridu 'anhu natiqun bi famih." Dalam qasidah Qudam kita kita baca bahawa Nabi ini orang kita, orang Islam di Indonesia, di mana-mana di Nusantara, di belah Arab sana pun tidak ada ulama dulu dalam kitab yang memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ada berjanji, kita ada Qudam, kita ada orang duit, penelah, marhaban dan sebagainya. Jadi itu seni-seni Islam yang menceritakan ataupun menggambarkan segala jenis ujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi segi-segi Islam itu kita kena tengok baliklah. Tapi lebih mudah kita nak kata dengan berbeza apa itu tanya. Kita itu anak kita ada apa? Tak ada orang ambil boleh. Tak ada orang kata orang kanan dan sebagainya jawab-jawab. Tapi itu antara seni yang harus kita juga. Jadi dalam qasidah Qudam ini Imam Busiri kata, apa letaklah kepada Nabi Muhammad SAW ini apa yang sebut dari segi kemuliaannya. Apa nak kata apa jenis pujian pun di atas kebesaran pribadi dia. Tetapi tak akan mungkin benda itu terangkum dalam tulisan, dalam ucapan. Kerana fa'inna fadla Rasulillah, kemuliaan Nabi Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada laisa lahu hadd, tak ada had yang mana boleh disebut dengan mulut ataupun boleh ditulis dengan pena. Jadi apa yang kita nak bincang malam ini, kalau kemana pun saya syarat, kalau kemana pun saya khabar, tetapi itu bukan had ataupun penghabisan. Kata Nabi, perang sedang perang, tak akan berlaku begitu. Kerana syaraf atau kemuliaan Nabi SAW sesungguhnya lebih tinggi daripada apa yang mampu disebut oleh diri kita. Bahkan muslimin muslimat dan Nabi Allah. Jadi kemuliaan Nabi SAW ini satu perkara yang patut kita hargai, kita kenali. Sebab itu umat Islam di seluruh dunia sepanjang zaman tak akan ketinggalan meraihkan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patutnya kita nak kenal Nabi ini sepanjang masa, tak ada waktu tertentu. Cuma menjadi kebiasaan, menjadi amalan kita semua. Bulan Rabiul Awal adalah bulan kebuatan. Pasal apa? Pastinya sebab pada bulan Rabiul Awal inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Bab kelahiran Nabi ini dia banyak perkara sikit di sekitar dan sebagainya yang disebutkan ulama. Ada apa yang terkait dengan kelahiran Nabi ini ialah pada bulan Rabiul Awal, pada hari yang hari Isnin, pada tahun gajah. Bahkan ada pelbagai pandangan, ada ulama kata sampai 4-5 pandangan. Jadi walaupun perbezaan tarikh dan sebagainya itu, ulama akan tumpu perkara itu sebagai kata poin utama perbincangan mereka. Walaupun perbezaan tarikh itu benda yang kita kata sampingan sahaja. Tetapi yang paling utama ialah para ulama menganjurkan kita mengadakan atau menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai salah satu cara untuk kita menzahirkan kesyukuran kita, rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari Isnin adalah hari yang disepakati ulama Nabi lahir. Jadi kalau orang nak bertikai pasal pada hari Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita jawab mereka, benda ini adalah satu perkara yang kita ambil faham daripada apa? Sebenarnya ada daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Nabi apabila ditanya oleh para sahabat, mereka tengok lagi sahabat ni apa yang Nabi buat, mereka tengok. Jadi kita pun macam tu juga. Kita apa yang terima kita buat, kita mati kita tengok. Sebab kita tahu ada kebaikan, ada perkara yang baik, yang bagus yang boleh kita contohi. Begitulah juga para sahabat. Mereka tak akan lekang mata mereka, tak akan tak akan lekang perhatian mereka, tak akan balik pandangan mereka daripada tengok apa yang mereka buat. Jadi mereka pasal Nabi pada hari Isnin itu tak dosa. Jadi mereka ada pasal apa? Nabi menjawab, dia jelaskan penuh kisah. Nabi sebut suruh yang orang Isnin, puasalah kamu hari Isnin. Sebab pada hari itu fa'innahu yawma khuliqtu fi. Hari Isnin ni hari yang aku dilahirkan. Jadi di situ kita ambil faham bahwasanya Nabi meraihkan hari kelahirannya. Jadi apa sebabnya? Kita ada rasa gembira, ada satu perkara, kita meraihkan benda tersebut. Dalam kitab yang lain pula, karangan Imam As-Suyuti Husnul Maqasid fi Amal al-Maulid, diriwayatkan juga bahwasanya Nabi Muhammad SAW apabila dewasa, Nabi buat akikah untuk dirinya. Sedangkan semasa kecil, Nabi telah dibuat akikah oleh datuk.
Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sebenarnya akikah semua itu bukan kita adalah amalan ataupun ada perbuatan orang Arab pada zaman lagi. Jadi bila syariat Islam datang, ia mengesahkan bahawasanya akikah dan sebagainya, bahawa amalan-amalan itu adalah yang harus yang boleh kita. Jadi masa kecil Nabi datang tu dia bawa dia Abdul Muttalib berbuat akikah pada dirinya, pada atas Nabi Kaisar diri Nabi Muhammad SAW. Tetapi apabila Nabi dah dewasa, Nabi buat sekali lagi akikah, yang mana Imam Suyuti kata ditakwilkan perbuatan Nabi itu sebagai menunjukkan asal syukurnya Nabi atas nikmat kelahiran. Jadi apakah kita, apakah alasan kita untuk nak bangkang, tak mau nak buat, tak mau nak melahirkan? Kita rasa kita kata asal kesyukuran kita itu dengan majlis maulid semua ini. Cuma kita kena pastikan nak buat maulid dan sebagainya itu ialah dalam suasana yang terkawal. Maksudnya dari segi pengisiannya yang harus tak boleh buat maulid diubah dan nyanyi lagi, ubah macam dan sebagainya. Itu setiap kawan yang sebenarnya kita sedia faham dan kita sedia jelas. Kerana muslimin-muslimat dan umat Allah, buatlah maulid sebagaimana kita harus bagi syariat pengisiannya. Kerana kita buat maulid ini paling tidak kita katakan atas dua tujuan utama, yaitu yang pertama yang pastinya untuk kita menzahirkan izhar fard wal istibsyar bi qauli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita menzahirkan rasa gembira kita, rasa syukur kita, rasa suka hati kita dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kelahirannya sebenarnya ditunggu-tunggu oleh segala jenis makhluk. Kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun diberitakan dalam kitab-kitab yang terdahulu. Nabi Isa biasa sebut bahwasanya akan naik depanku seorang Nabi, seorang Rasul bernama Ahmad. Nabi Adam besok tengok sebelum diturunkan ke bumi, Nabi Adam besok tengok nama Muhammad tertulis di Mi'raj. Nah, apa kata kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diketahui oleh makhluk sebelum Nabi lahir lagi. Bahkan kalau kita tengok dalam kitab Al-Ghazali, karangan Syekh Al-Ghazali, dia sebut bahkan bukan kata manusia yang mungkin manusia di kawasan Arab yang dia tinggal, mereka tak tahu, mereka tak faham dan mereka tak bersedia untuk menerima kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tiada ilmu yang sampai kepada mereka berkaitan dengan mereka gembira akan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam kitab Al-Ghazali, Syekh Al-Ghazali sebut binatang, bahkan binatang yang berada di perkampungan di kawasan Mekah dan sekitarnya dah berbicara dan bersema-sema semua mereka akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa naqat bi hamli kullu dabbatin bi Quraisy bi fisal al-usul al-arabiyyah. Binatang-binatang ternakan orang Arab Quraisy dah bersema-sema bercakap-cakap semua mereka akan menunggu akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kata Allah Allah kita berkata kita keliling kita
dalam ni pun ada mereka cicak bunyi, bukan bunyi saja, ada yang bercakap dengan kawan dia, jaga untuk bilai bukan pembila tu. Jadi apa kata kawan dia nak lari lah, aku memang kenal. Jadi mereka ada komunikasi dan pokok-pokok pun ada sama mereka, berkomunikasi sama mereka. Jadi binatang dalam nas kita bertanya ini disebut dengan binatang pun bercakap bahwasanya Nabi SAW akan lahir seorang yang menjadi penyelamat umat manusia daripada turis sesat tanpa panduan hidup di atas bumi ini. Akan lahir seorang manusia yang ditunggu-tunggu, yang diperintahkan kelahirannya dalam kitab-kitab terdahulu, di dalam Taurat, Zabur, Injil dan sebagainya. Akan muncul seorang nabi, seorang rasul yang akan membawa syariat Allah yang menjadi syariat yang berkekalan hingga ke akhir hayat, ke akhir zaman. Jadi Nabi SAW, kelahiran Nabi ditunggu-tunggu oleh semua manusia dan juga makhluk-makhluk Allah SWT yang lain. Jadi kita buat maulid ini, kita nak menggambarkan kalaulah binatang pun suka menunggu kelahiran Nabi, apakah lagi patut-patutlah lagi kita berasa perasaan itu ada dalam diri kita. Tuan-tuan muslimin muslimat yang berkati Allah, kita juga sambut maulid ini sebagai kita nak tunjuk ataupun kita nak muliakan, kita nak nak angkat diri Nabi SAW dalam kehidupan kita. Ta'zim qadarihi wal i'tiraf bi fadlihi. Kita hendak memuliakan Nabi SAW. Sebab kadang-kadang ramai orang apabila naik musim maulid baru dia ingat Nabi. 11 bulan yang lain selain daripada Rabiul Awal, dia tahu Nabi ada, tapi dia jadi macam jarang-jarang dengan ataupun jarang-jarang dengan kepada Nabi SAW. Jadi sebuah-buahnya dengan kita mengadakan maulid Nabi SAW ataupun dengan nama zikr Rasul SAW. Jadi dengan cara ini kita akan kenal Nabi, kita akan kenal Nabi, dan kita akan mengukuhkan lagi rasa cinta kita kepada Nabi SAW. Nabi kata dalam sebuah hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tak akan sempurna iman seorang kamu selagi mana dia sayangkan kepada, tak sayangkan aku lebih daripada ayah, mak ayah dia, daripada anak-anak dia, dan juga seluruh manusia. Jadi ini kita nak zahirkan rasa kasih kita, rasa sayang kita ini sebenarnya bukan pada bulan Ramadan saja, bukan pada malam ini sahaja. Sebenarnya sepatutnya ialah sepanjang masa. Cuma dengan kita kata dengan berkat majlis umpama ini, orang yang lupa akan diingatkan dari rasa cintanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi kita dah tengok seterusnya yang dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagai sebaik-baik makhluk Allah Subhanahu wa taala, sebagai semulia-mulia ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita akan perhatikan bagaimana yang dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah rahmat, adalah nikmat terbesar yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada makhluk seluruhnya. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa ma
tidaklah kami yakni Allah memutuskan kamu yakni Muhammad kecuali menjadi rahmat kepada seluruh alam. Dalam hadis pula Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, innama ana rahmatul muhdah, innama ana rahmatul muhdah, hanya saja aku ini adalah rahmat, satu rahmat yang dihadiahkan oleh Allah SWT kepada kamu. Jadi kita nak tengok rahmat ataupun nikmat pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga kewujudan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah satu nikmat yang besar kepada kita. Kita boleh bagikan secara ringkasnya rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Satunya rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita dapat di dunia ini, dan juga satu lagi rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam, nikmat yang kita boleh terima di akhirat nanti. Tuan-tuan muslimin-muslimat dan rahmati Allah, rahmat ataupun nikmat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang paling utama ialah pastinya hidayah Islam. Hidayah Islam, agama Islam. Kalau andainya jika Allah Subhanahu wa taala takdirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak dilahirkan lagi, tak keluar dari muka bumi lagi, tak wujud lagi, agak-agak apa yang mereka. Kalau Nabi tak ada, bagaimana jawab kita? Apa anutan agama kita? Adakah kita akan jadi macam hari ini atau bagaimana? Kalau kita tengok sirah, kita tengok sejarah, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi yang terakhir, Khatamul Nabiyyin. Sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan, dilahirkan, Nabi yang terdahulu sebelumnya ialah Nabi Isa kalau kita turunkan, dan sebelum Nabi Isa adalah Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, dan Musa dan sebagainya. Antara kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kewujudan Nabi Isa alaihi salam, ulama mengatakan jaraknya berapa-apa. Satu tempoh yang panjang, yang lama, yang mana apabila Nabi Isa diangkat ke langit, kita tahu peristiwa Nabi Isa disalib. Orang Nasrani kata Nabi Isa disalib, tapi hakikat sebenarnya Allah SWT menyelamatkan Nabi Isa angkat ke langit. Yang disalib itu adalah orang lain. Jadi dari dua tempoh tersebut tinggallah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umat manusia terbawa tanpa hidayah, tanpa syariat yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Apa yang ada pada mereka pada ketiga itu adalah panduan hidup, ataupun kalau kata syariat, syariat yang telah dipesong, yang telah disetujui. Kalau kita tengok agama Nasrani ataupun apa ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa, sebenarnya apa yang ada pada hari ini dan juga apa yang ada pada ketika selepas Nabi Isa diangkat ke langit ialah ajaran yang telah diseleweng oleh pendeta-pendeta agama Nasrani. Jadi sebab seleweng itulah maka ada dalam syariat, dalam ajaran agama Nasrani atau Kristian, ada yang dikatakan tiga Tuhan, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Ruhul Kudus. Jadi berlaku penyelewengan dalam tempoh
tersebut selama mana mereka itu tanpa perasaan itu, maka berlakulah apa yang telah berlaku. Umat manusia menyembah berhala, katanya menjadikan berhala itu sebagai peradaban kepada Allah SWT, sedangkan itu bukan syarat. Jadi dengan kelahiran Nabi SAW, barulah manusia diberi panduan hidup yang benar, yang memandu mereka ke jalan yang Allah SWT redai, yaitu dari perutusan ataupun hidayah Islam atau Islam. Benda ini Allah SWT sebut di dalam surah Al-Jumu'ah, surah Jumu'ah, "Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin." Dialah yakni Allah yang memutuskan di kalangan orang ini ataupun orang Arab yang pada ketika itu Rasulan minhum, seorang Rasul di kalangan mereka, Nabi Muhammad di kalangan orang Quraisy, bukan orang luar. Apa punya Nabi? Yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Nabi Muhammad naik, Nabi Muhammad lahir dan Muhammad diutuskan untuk membawa syariat Allah Subhanahu wa taala. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab, menyucikan mereka daripada kesalahan dosa dan mengajak mereka panduan kitab yang Al-Quran. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sedangkan hal mereka sebelum Nabi Muhammad naik belum dalam keadaan kesesatan mereka. Jadi Imam Al-Bukhari dalam tafsirnya disebut ayat ini, dia kata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, bahwasanya yang dikatakan mereka dalam keadaan sesat ayat yang ini ayat maka faqad asad rasul ila fi dhalalin mubin, adalah keadaan yang sebelum Nabi dilahirkan diutuskan itu dalam keadaan sesat. Jadi ini nikmat pertama ataupun rahmat pertama yang dan juga rahmat yang paling besar yang kita dapat daripada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin muslimat dan kepada Allah, nikmat ataupun rahmat daripada kelahiran Nabi juga, Nabi membawa untuk mereka dikenal juga ialah Nabi. Dengan kelahiran Nabi maka Allah memberi rahmat, ditangguhkan azab, ta'khirul azab. Allah firman dalam surah Al-Anfal, "Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim." Tidaklah Allah akan mengazabkan mereka orang kafir sedangkan wa anta fihim, sedangkan Nabi SAW ada di kalangan mereka. Jadi benda ini kita tengok sirah Nabi SAW. Nabi itu buat ibadah Allah di Mekah. Kalau Allah nak turunkan azab, nak turunkan muka yang keadaan mereka, memang boleh saja. Ya, Nabi itu ibadah Allah kena kacau. Bukan kata kacau lagi, namun sedang dilempar, najib, dibuang bumi, yang kepala sahabat dipukul dan sebagainya, yang dia disiksa dengan padam mereka panas yang panas menyala-nyala. Kalau Allah nak turunkan azab-azab mereka seperti mana yang berlaku pada umat-umat terdahulu, maka boleh sangat Allah telah menangkan. Kita kata kita kalau kita di waktu haji, waktu kita pasang bumi Mekah, kelilingnya gunung ganang. Kalau kata Allah nak bukakan ekor dengan gunung ganang, seperti mana yang berlaku kepada umat, ada contohnya umat Nabi Nuh, diterbalikan bumi. Yang ada kesalahan mereka membuat
atau plan, homosexual dan sebagainya, boleh saja kalau Allah. Tetapi dalam ayat ini Allah kata, "Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta syahid." Bagaimana kamu wahai Muhammad berada dalam di kalangan mereka? Maka Allah katakan kepada. Jadi ini kita kata nikmatlah nikmat satu pemberian yang kata manusia warisan yang dapat orang kafir pun dapat. Jadi itu antara rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah bagi kepada kita melalui kelahiran utusan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, selanjutnya kita tengok pula rahmat ataupun nikmat yang kita boleh dapat daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan kita jumpa, akan kita temui di akhirat nanti. Jadi perkara yang paling besar ataupun nikmat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat pastinya ialah syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Syafaat dia pada syafaat ini maksudnya pertolongan bantuan. Jadi orang yang ada kelebihan dia boleh membantu orang yang lemah. Jadi dalam musim syafaat kita minta akan tak banyak hari lah, uang lah dekat ni kita akan jadi orang yang hebat, akan diminta syafaat. Waktu orang tak apa, siapa pun tak apa. Tapi biar maka yang berduit. Tuan-tuan muslimin-muslimat dalam hati Allah, syafaat kita tak sama. Syafaat kita kalau pilihan raya setakat. Tetapi syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah syafaat yang paling utama yang seluruh umat manusia mengharapkan dan apatah lagi kita sebagai umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang cinta, yang kasih, yang sayang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah kitab Al-Qawl Al-Baligh fi Wasfi Salati ala Al-Habib Al-Syafi'i karangan Imam Asy-Syafi'i, dia menyatakan syafaat Nabi ini di akhirat ada beberapa jenis syafaat. Dan syafaat yang paling utama ialah syafaatul musma, syafaat yang paling agung. Kita biasa dengar syafaat musma, yaitu syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi seorang sahaja, tak ada Nabi, tak ada Rasul, tak ada siapa-siapa yang mampu menggunakan syafaat atau digunakan syafaat al-musma ini, yaitu syafaat memperjalankan ataupun memulakan hisab seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala di alam mahsyar. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat dalam hati Allah, kita sedia yakin, kita sedia imani bahwasanya hidup manusia ini akan melalui beberapa fase, beberapa alam, beberapa ketika, daripada alam ruh ke alam rahim, dari alam rahim ke alam dunia, seterusnya berpindah pula kepada alam barzakh, alam kubur, setelah itu kita akan dibangkitkan alam mahsyar, alam akhirat. Jadi apabila dibangkitkan di tiup sangkakala, maka seluruh umat manusia, seluruh makhluk Allah SWT akan dikumpulkan, akan dihambat, akan didirikan ke satu tempat yang dinamakan mahsyar. Jadi di dunia ini pun kita boleh tengok seolah-olahnya misalnya pada ketika orang ini, orang berwukuf, jadi akan berkumpul semua manusia di pada masyarakat dasar. Maka dari suasana berkumpul itu bukan macam lagi, bukan macam kita dalam sini, macam syakri, selesa tu, ekor seperti kita ajak ini berobat pengok. Saya cukup selesa, ayah masih ada kita.
Gambar kita besar, kita kadang-kadang apa ni kita hukum tu, ada sesuatu baju mereka, kalau ni mereka baju apa, baju kerajaan, baju Melayu, kadang-kadang saya kalau sujud ni dia angkat belakang belakang kita. Jadi suasana kita duduk dalam keadaan yang selesa macam ni, kita kata duduk dalam malam apa? Kita kata duduk sedang doa apa? Duduk dalam keadaan yang sejuk dan selesa. Keadaan itu tak akan berlaku, tak akan ada ketika berkumpulnya seluruh umat manusia, seluruh makhluk Allah SWT di masyarakat. Bahkan kita sedia faham dan sedia maklum, suasana di masyarakat adalah suasana yang amat baik. Matahari sedangkan, duduk pun bersesak-sesak dengan beberapa yang ada masalah akan tenggelam melurus dan sebagainya. Atas pada masing-masing amalan. Awal ikut amalan masing-masing. Jadi umat manusia bila dalam keadaan begitu mereka pasal keluh kesah kita akan pasal tak larat itu maka berguyur-guyur tak makhluk Allah di sana di sini cari seseorang yang mampu menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta syafaat untuk diperjalankan ataupun dijalankan hisab. Tak kira aku dapat baku hingga, aku dapat teruk lah, masuk syurga lah, mau masuk neraka lah. Tak apa, kalau memang lari tak tahan dengan keadaan masyarakat yang seperti ini, tolonglah jangan dalam hisab. Nak dapat keputusan ke mana, tak apa, tak kira seolah-olah yang manusia kata. Maka pergi kepada Nabi Adam. Nabi Adam kata tak boleh, kita bukan kuliah kata Nabi Adam. Walaupun dia adalah makhluk ataupun ciptaan Allah yang pertama yang dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pergi kepada selanjutnya, pergi pula kepada Nabi Ali, Nabi Musa, Nabi Isa. Dia ada cerita adalah hadis yang banyak. Diringkaskan akhir sekali selepas semua nabi-nabi yang lain kata nafsi aku diri aku tak boleh nak tolong Allah, maka bila Allah last sekali umat manusia berjumpa Nabi SAW, Nabi kita yang amat kita kasih. Maka Nabi SAW dengan permulaannya, dengan ketika dapatnya, maka Nabi pun di sujud di tepi aras memohon syafaat, memohon keizinan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan syafaat Nabi SAW dijalankan. Itu adalah syafaat Nabi SAW yang paling besar, syafaat al-uzma. Dan lain-lain syafaat Nabi banyak macam saya sebut tadi dalam kitab yang saya sebut tadi berbelah-belah. Antara lain syafaat Nabi ialah membawa ataupun memberi syafaat di kanan umat dia orang-orang yang boleh masuk syurga dan warisan. Kita minta yang ni yang kita minta. Bahaya kalau kena hisab, kena merinci. Kita tak kena merinci daripada kena merinci. Sebab kalau kena merinci tak tentu lagi lepas dia akan ada sanggup kami. Kalau Allah diberi jalan ataupun keistimewaan langsung juga dapat hisab, itulah yang terbaik. Jadi itu adalah syafaat yang Nabi SAW dikhususkan kepada baginda Nabi. Ulama kata dua syafaat Allah dan juga syafaat memasukkan umat dia tanpa hisab. Ini syafaat yang khusus kepada Nabi. Syafaat-syafaat yang lain mengeluarkan orang yang melakukan maksiat daripada dalam neraka, dibawa ke dalam syurga, mengeluarkan orang yang ada berdosa tinggi
sebesar biji sawi iman, tapi berhubungan dengan dosa, daripada itu dalam akal berlaku seperti dalam surga balik. Itu syafaat yang dikongsi Nabi SAW dan juga Nabi-Nabi yang lain, dan juga para orang wali-wali Allah dan juga orang-orang yang saleh. Tuan-tuan muslimin muslimat atau kerja Allah, itu secara ringkas kita katakan buah nikmat, buah rahmat dari Nabi SAW di dunia dan juga yang satu lagi di akhirat. Di dunia ialah Islam yang kita ganti pada hari ini. Di akhirat nanti yang kita harapkan ialah syafaat Nabi SAW. Tiga lagi persoalannya, bagaimana kita nak dapatkan rahmat ataupun kita kata nak layak menerima nikmat yang Nabi SAW bawa ini. Dan nikmat yang kali kita harapnya pastinya apabila kita berada di akhirat nanti, yaitu syafaat. Oleh itu kita agaklah kita seru diri kita dan seluruh ahli keluarga kita untuk kita membuktikan rasa cinta kita kepada Nabi, untuk kita menzahirkan rasa sayang kita kepada Nabi, untuk menunjukkan rasa syukur kita kepada nikmat keputusan Nabi SAW. Kita kena sekurang-kurangnya kena buat 2-3 perkara. Dalam kitab Asy-Syifa di Ta'rif Al-Mustafa ini, Fadil ayat sebut kurang-kurang ada 8 cara alamat mahabbatul Rasul, tanda-tanda kasih kepada Rasul. Tapi untuk malam ini kita boleh ringkaskan ada 3 tanggungjawab kita nak membuktikan kita cinta Nabi, kita sayang Nabi, kita layak untuk diiktiraf sebagai umat Nabi SAW. Yang pertama ialah pastinya kita kenal Nabi, tak kenal, tak cinta. Lalu orang kata macam itulah. Jadi kita nak kenal, kita nak sayang seseorang itu, pastinya kita akan berusaha untuk mengenali diri dia. Macam itulah juga kita lihat di apa kata Nabi ini orang yang baik, orang yang begini begitu, yang elok-elok semua. Tapi kalau kita tak kenal, macam mana kita nak betul-betul ada, betul-betul yakin, betul-betul kita kata dipasarkan rasa kita kepada Nabi SAW. Sebab itu kita yang pertama ini kita kena belajar, kita kena mengaji kenali Nabi SAW pada sekalian. Dan benda ini nak kenal Nabi, belajar mengetahui Nabi ini melalui kitab sirah, melalui kitab syara'id. Bukan hanya kepada kita saja. Maksudnya tuan-tuan muslimin muslimat yang mengenai orang yang ahli syurga ini. Tapi kita jangan merasa cukup berbuat lagi sangat itu saja. Kita ada tanggungjawab yang lain, kita ada tanggungan keluarga, anak cucu, saudara, makan tahunan dimaksana pun kita nak bawa sekali bersama-sama. Jadi alimu auladakum bi thalathi khisal. Nabi sebut dalam sebuah hadis, ajaklah anak kamu dengan 3 perkara. Antara yang perlu kita ajak pada anak kita, bihubbi nabiyikum, untuk mencintai Nabi kamu, yang Nabi Muhammad SAW, wa hubbu ahli baitihi, mencintai ahli keluarga Nabi SAW, wa tilawatul Quran, dan juga mengaji Quran. Jadi kita kenal Nabi, kita beri kitab sirah Ibnu Hisham, kitab sirah ataupun kitab Taqwa Syama'il Muhammadiyah Abi Hatta. Tapi jangan kita lupa anak cucu kita berkenal, kita ajar.
apatah lagi dengan zaman sekarang ini, mereka terdedah dengan berbagai cabaran dunia, maka jangan mereka tersilap ambil orang sebagai ikutan. Kalau tersilap ambil, patutnya kita kenal Nabi SAW, anak cucu kita mengidolakan, mengikut, mematuhi apa yang Nabi SAW ajar. Tiba-tiba dia cari yang lain, dia tak kenal Nabi, dia cari yang lain, K-popnya, K-popnya dan sebagainya. Na'udzubillah, takut dia terbesar daripada jalan yang betul. Tuan-tuan muslimin muslimat dan rahmati Allah. Yang kedua, apabila kita kenal Nabi, maka kita kena beradab dengan Nabi SAW. Adab kepada Nabi ini bukan hanya sekadar kita kenal masa Nabi hidup saja. Kalau jatuh, habis para sahabat. Sahabat ini tak boleh orang yang jumpa dengan Nabi. Lepas daripada itu, bukan sahabat. Lepas daripada itu, dari tabi'in, kemudian selanjutnya orang awal macam kita. Kewajiban untuk menghormati Nabi bukan hanya sekadar apabila ketika Nabi hidup sahaja, bahkan selepas Nabi wafat pun perkara itu tanggungjawab itu masih berkala. Kalau dulu para sahabat yang punya adab kepada Nabi, kalau orang Nabi masuk dalam satu majlis, contohnya dalam masjid, Nabi naik, para sahabat berkumpul, takkan ada seorang sahabat yang bergerak-gerak pusing sana pusing sini. Atau kan dikatakan kalau seekor burung itu ada kepala sahabat itu memang boleh itu, dia boleh relax itu ada kepala puasa boleh ada kata. Nah, apa kata mereka begitu mentazimkan, memuliakan pribadi dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan diriwayatkan juga sahabat kalau nak jumpa Nabi itu dalam rumah. Ada apa-apa hajat nanti sembang nanti tanya fatwa dan sebagainya, pandangan dan sebagainya. Mereka takkan dipercaya dia untuk macam kita, anak kita dan kita tiga terima. Terima berehat kita agama. Kalau bukan nasi kita bertolak untuk itu sampai orang. Tapi para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau orang mereka nak jumpa Nabi, mereka akan tunggu sampai Nabi selesai. Dan kalau mereka nak jumpa juga, mereka akan tutup pintu Nabi. Bukan macam kita untuk diriwayatkan tutup pintu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam guna buku saja. Guna buku betul-betul guna bunyi orang. Kita malam ini saat ibadah lepas majlis ini, tak tahu ada yang buat katanya tu. Balik kuis 9, 8, ingatkan ada yang buat, ada memang ada. Kalau tak ada, puasa tak ada. Ada pun, tapi tak ada. Tak ada lagi tak habis dah. Lapak yang model-model ini bukan betul itu tangan, bukan kalau betul. Itu ada kita dengan orang kita. Tapi para sahabat tak sebegitu. Nak betul itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan urusan yang berdakwah kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Malik pula dia tak pernah sekali meriwayatkan hadis. Imam Malik ini berkuliah dan diwafat. Nabi tak, tapi dia akan meriwayatkan hadis yang memperlihatkan bicara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu melainkan dalam keadaan berwudu, ta'ziman di Rasulullah. Sebagai tanda dia memuliakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam muslimin muslimat Nabi Allah, selanjutnya apa yang kita kena buat ialah pastinya mentaati apa yang Nabi suruh. Jika membuat apa yang Nabi suruh
suruh tinggal apa yang Nabi lah. Kita kata atiullah wa atiur Rasul, kita taati Allah dan juga mentaati Rasul. Nabi sebut dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima yuhibbu. Tak akan sempurna iman kamu selagi mana hawa nafsu kamu tak ikut apa yang aku suruh. Jadi Nabi ajar kita, Nabi bawa ajar kepada kita untuk buat negara. Kadang-kadang apa yang nak buat itu ibadah atau amalan, kadang-kadang dia berjawab dengan nafsu kita. Kalau betul kita cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi, maka kita kena lawan nafsu. Kalau kan nafsu, dia kita ikut apa yang Nabi suruh. Dan juga jawab mudah. Maksudnya segala amal ibadah apa yang Nabi suruh kita laksanakan sehabis mungkin. Doa taufik, mohonlah taufik kepada Allah, semoga Allah beri kekuatan kepada kita semayang subuh, berjemaah, main Jumaat, dan minggu, dan apa lagi, tutup aurat, cakap sesama kita dengan cara yang elok, tak ada maki, tak ada kata belakang. Itu benar-benar kalau kata sunnah Nabi ataupun ajaran Nabi kita kata jelek dalam kita benar-benar semua ada. Tinggal kita nak buat kita. Jadi kalau betul kita cinta kepada Nabi SAW, maka usaha kita untuk melaksanakan segala ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi SAW. Dan yang terakhir ialah memperbanyakkan selawat sebagai tanda kita kepada Nabi SAW. Jadi selawat ini bukan kalau musim Rabiul Awal, musim Maulid saja. Sepatutnya sepanjang masa ini, maksudnya kita kena cari pasal. Setengah orang dia sambil bawa mereka dia akan selawat. Setengah orang dia sambil mengatakan di tabuk baca, di benar tabuk baca dia berselawat. Ada pegawai di jabat agama ini, dia sambil dia sign surat nikah, sambil dia sign surat dia berselawat. Jadi kita kena cari tuan-tuan, perempuan, saya sendiri, kita kena cari apa juga keadaan yang kita boleh lazimi diri kita sentiasa berselawat kepada Nabi bila berada. Barulah antara kaedah untuk kita beristiqamah sentiasa berselawat kepada Nabi SAW, bukan pada hari-hari tertentu, pada musim-musim tertentu sahaja. Dan antara cara ataupun kaedah untuk kita melazimi berselawat kepada Nabi ini, saya sebut satu hadis Nabi SAW. Sebab kawan ini saya dapati bukan menjadi amalan kelaziman kita, walaupun sebenarnya itu satu ketika yang paling kita kata antara ketika yang mulia untuk kita berselawat kepada Nabi, yaitu selepas azan. Jadi selalu kita akan dengar azan, kita jawab bila bang ikut macam mana dia sebut sampai dah ada la ilaha illallah. Habis daripada la ilaha illallah kita jawab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selalunya baliknya kita akan boleh baca doa azan. Allahumma rabbana hadhihi da'wah sampai habis. Tak ada salah apa, tetapi yang sepatutnya ialah sebelum kita baca doa azan itu, jika dianjurkan untuk berselawat kepada Nabi SAW dan baru kita baca doa itu pun doa yang lebih, doa yang kita minta al-maqam al-mahmud, martabat kedudukan yang mulia kepada Nabi, dan orang yang baca doa pas sembahyang itu Nabi janji akan dapat syafaat anda. Betul tak apa kita waktu cuma sedikit, kalau kata tak buat lagi ialah sedikit penambahan dengan kita
berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu sebelum kita baca doa lepas azan. Sementara ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis dia, kita salah berhasil fakul di sana yaqul thumma sallu alaihi thumma sallu alaihi. Bila dengar muazzin atau bila azan melakukan azan, jawablah macam mana yang disebut. Thumma sallu alaihi. Kemudian apabila dah habis, bila dah habis muazzin dah selesai azan dia, selawat kepada Allah sallu alaihi. Fa'innahu thumma lepas itu thumma sallallahu liyal wasilah, baru kita doa lepas azan semua. Kemudian doa kepada bukan wasilah, doa azan. Jadi itu satu perkara yang saya nampak kalau kita dapat, alhamdulillah teruskan. Tapi kalau belum lagi, mungkin kita elok dan kita buat sedikit penambahan atau selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum kita membaca doa azan bukan azan. Yang kedua, cara kaedah untuk kita istiqamah mendapat pahala selawat juga ialah dengan kita menulis selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi selawat ini kita boleh buat sama ada secara lisan ataupun dalam hati secara fikir kita. Cuma pada ketika yang sebenarnya, kalau kita berselawat dalam bentuk tulisan pun, kita akan berterusan dapat pahala selawat itu. Sebagaimana tulisan itu ada berutang. Contoh kita main di masjid, ustaz main meja atau imam bermeja, dia cerita. Contoh kata sirah Nabi berhijrah ke Mekah pada sekian hari bulan. Kita dengar, kita tulis, kita buka data, kita tulis Nabi berhijrah pada sekian bulan. Jangan kita terhenti dengan kita kata Nabi berhijrah saja. Sebaliknya, seeloknya kita sebab kita tulis Nabi, kita tulis juga selawat sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk tulisan. Itu insya-Allah akan menjadi pahala kepada kita selagi mana tulisan itu berada di sini. Selagi mana tulisan itu tak hilang. Ini dapat paham daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga. Nabi sebut man shalla alayya fi kitabin lam tazal al malaikatu tusalli alaihi ma dama ismi fi dzalika kitab. Siapa yang berselawat ke atasku dalam satu kitab, yang ini kita beritaksikan dalam bentuk tulisan sallallahu alaihi wasallam, lam tazal al malaikatu tusalli alaihi, maka akan bergegaran malaikat berselawat ke atasnya. Selawat malaikat ini maksudnya mendoakan kepada kita. Selagi mana madama ismi fi dzalika kitab, jadi mana nama aku, selawat itu kekal untuk dalam kitab itu sendiri. Bahkan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi kalau kita tulis nama Nabi Muhammad, kita pulanglah sallallahu alaihi wasallam. Contoh kalau kita ada yang tulis dapat Allah Muhammad, Allah Jalla Muhammad itu bukan kita pilih Muhammad, kita tulis wasit sallallahu alaihi wasallam. Yang cantik ada selawat itu akan memberi pahala berterusan kepada kita sekali mana berarti Allah. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, selawat ini adalah tanda ucapan hormat kita, kasih kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadilah dia bukan dapat pada Nabi. Nabi tetap tinggi, martabat Nabi tetap tinggi. Waktu kantu kita tak selawat, kita selawat ke Nabi tetap tinggi. Tetapi fadilahnya, kebaikannya baik, lebih besar, lebih banyaknya balik mereka kita. Salat alaiya salatan sallallahu alaihi biha asra. Kalau hadis yang kita laksanakan selawat Nabi sekali akan dapat ganjaran selawat kebaikan kepadanya 10 kali. Jadi fadilah kebaikan selawat itu banyak
keutamaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pada Nabi al-Ashhadu ilahiyah fi salati ala khair al-qaliyah. Karena Abdullah As-Siddiq Al-Umari dia sebut dia susun 40 hadis berkaitan dengan salawat Allah dan berkaitan salawat, dan dia juga sebut mubasyirat dan mubasyirat kebaikan atau kelebihan yang berlaku pada orang yang salawat. Antara satu mungkin kita boleh bawa satu kisah yang ada dalam kitab tersebut, dikatakan Imam Tajuddin Al-Fatihi Al-Maliki pada satu hari dia naik kapal melayang tengah laut ke Tarim. Jadi dalam keadaan bawa kenapa itu, maka dikatakan dia bermimpi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab tersebut diceritakan begitu, dan Nabi ajak kepada Imam Tajuddin ini satu jenis selawat, baca selawat itu insya-Allah akan kena malaikat. Iaitu selawat yang hanya kita perlu bacakan juga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat ila akhir. Selawat yang kita perlu baca. Jadi ini antara fadilah, keberkasihan, kebaikan selawat ulama yang berkenaan baca dalam keadaan berikut itu ada 1000 kali alhamdulillah. Dengan berkat selawat itu sampai dapat pahala dia menenangkan suasana. Jadi kita kalau ada masalah, ada kesulitan, selain kita berdoa kepada Allah SWT dengan doa-doa yang terbaik, kita juga dianjurkan untuk berselawat. Kita sedikit teruskan, kita rasa susah hati, kita rasa anak payah lagi, apa-apa pun, insya-Allah perbanyakkan selawat, Allah akan bantu untuk mengeluarkan kita daripada kesalahan itu. Bahawa muslimin muslimat yang berhormat Allah, jadi Nabi Muhammad SAW ini adalah kisah, bahkan nama Nabi Muhammad itu sendiri maksudnya yang banyak dipuji. 4 kali nama Muhammad disebut dalam Al-Quran, dan kalau kita tengok nama Nabi sebenarnya banyak. Muhammad, Ahmad, lagi Qadami, Al-Hashim, Al-Ma'id, Al-Aqid, banyak, tak terkira. Jadi Muhammad itu sendiri terpuji. Jadi dia secara tak langsung, kalau kita tak mengaji betul pun, kita tengok nama Nabi Muhammad SAW itu sendiri pun kita tahu orangnya amat mulia. Jadi insya-Allah dengan kita cuba melaksanakan beberapa perkara yang kita kongsikan bersama, nak memberikan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan banyaknya berselawat, dengan kita berusaha mengenali Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengaji sirah dan sebagainya, dengan kita menyampaikan ilmu dan pribadi Nabi kepada anak cucu kita, dengan kita menghormati Nabi walaupun Nabi sudah tiada. Moga-moga semua itu Allah akan kira sebagai amal ibadah di sisinya insya-Allah, dan akan melayakkan kita akhir nanti di akhirat sana untuk kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, saya itulah beberapa perkara yang dapat untuk saya kongsikan bersama pada malam ini sebagai satu usaha, satu cara, satu kaedah untuk kita mengenang, mengasihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga ada manfaatnya. Yang baik itu pasti ada dari Allah Subhanahu wa taala, atas taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Yang luar dan yang lemah itu pastinya ada pada diri saya. Jadi saya doakan kita semua akan terus istiqamah dalam melakukan ibadah dan terus berkekalan dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga akhirnya nanti kita akan kembali
kembali bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di syurga nanti insyaAllah. Maka saya ucapkan kepada Imam dan Haji Abdul Razak dan seluruh pegawai staf ahli jaga besar oleh Masjid Asy-Syakirin Kota Tegal. Terima kasih juga kepada seluruh muslimin muslimat yang meminjamkan kepada negara, meminjamkan masa terbaik untuk bersama dalam majlis ini. Moga-moga Allah akan catat sebagai amal kita di sisinya. Aku lupa hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.